kasih Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, saya terima baik jawapan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, iaitu untuk peruntukan yang adil dan saksama perlunya proses rundingan. Dan saya setuju. Saya setuju bahawa tidak boleh ada mana-mana ahli parlimen atau pimpinan politik yang ego, sombong, tidak ingin berunding untuk bantuan kebajikan bagi kawasan parlimen dan rakyatnya. Dan saya berharap apa yang telah berlaku sebelum ini bawah bera akan diteruskan bawah pimpinan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, dan insyaAllah dapat diteruskan sebagai standard politik yang baik pada masa-masa pemerintahan yang akan datang. Cuma Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, saya perlukan sedikit petua kerana saya telah pun berunding dengan Yang Amat Berhormat Timbalan Perdana Menteri. Sebaik saja Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kongsikan perkara ini pada tahun lepas sebanyak 2 kali secara fizikal dan melalui utusan surat sebanyak 3 kali. Tetapi saya dimaklumkan perlu dapat pengesahan daripada Kabinet dan daripada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Jikalau saya boleh diberikan petua, walaupun bukan dalam mesyuarat ini, walaupun secara bertulis di luar, ini akan banyak membantu. Itu saja. Saya hanya perlukan petua. Even though it's not in this house, di luar pun tak apa. Terima kasih Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Baik, silakan Tuan. Terima kasih Mua. Baik Mua ini. Saya memang dimaklumkan oleh TPM2 dan bahawa Yang Amat Mua ada menyampaikan pandangan. Tetapi pandangan kita ialah bukan berundingan pembangkang cara berasingan. Kita lakukan seperti mana kita lakukan dulu. Dia dah daripada awal. Maknanya bawah parameters dijelaskan dulu. Dan sebenarnya tidak mudah, tidak susah pun. Saya ingat ini ada sikap yang kurang positif. Saya pun jadi ketua pembangkang. Dan masa itu kuat juga. Masa itu pembangkang jumlahnya lebih kuat. Tetapi tidak ada rasa rendah diri ataupun kompleks untuk menemui Perdana Menteri, di pejabat Perdana Menteri dan bincang, kemudian menugaskan masa itu 5 daripada atau 3 daripada pembangkang dan 3 daripada kerajaan. Masa itu 3-3 ke 5-5. Hello. 5-5 ya. Itu jadi rundinglah. Dia, saya tidak fix faham mengapa proses ini jadi rumit. Tetap tarikh unding dan syarat-syarat yang dikatakan syarat-syarat dalam proses biasa dalam mana-mana negara demokrasi, ya, perjalanan tentang dasar utama. Dan kemudian kalaupun tidak bersetuju tak apa, patah balik. Kita dalam mesyuarat dulu pun yang saya faham, saya tidak terlibat dalam mesyuarat, tapi bila dilaporkan kepada saya dan Yang Amat Berhormat Bra pada masa itu, kita teliti dan ada beberapa perkara yang kita setuju, apa perkara yang terpaksa kita menterai pada peringkat akhir. Jadi sekali lagi, saya ingat berulang kali saya telah sebutkan kesediaan kita, tapi biar ikut proses dalam amalan demokrasi berparlimen yang diamalkan di tempat-tempat semua. Pembangkang, mulai dari ketua pembangkang, wakil-wakil parti harus menetapkan wakil, berbincang dengan TPM2 yang kita tugaskan. Terima kasih.